Okay, mari kita sambung dengan soalan nombor 2. Hitung. A, ada berapa 1/4 dalam 7/10? Macam mana buat ni? Sebab ni bahagian bahagi kan? Jadi mesti bahagi. So, macam mana kita nak buat? 1/4 bahagi 7/10 ke 7/10 bahagi 1/4? Kita tukarkan nombor-nombor ni kepada nombor bulat. Contohnya, ada berapa 4 dalam 12? Ada berapa 4 dalam 12? Maksudnya, kita baca sini 4. 4, 4, 4, akan jadi 12. Ada berapa? Ada 3. Ada 3, 4 dalam 12. Nak dapat 3 tu, 12 bahagi 4. Jadi, apa cikgu beritahu? Kamu ambil 7/10 bahagi 1/4. Jadi, 7/10 bahagi 1/4. Ha, nak illustrate macam mana nak buat tu je. Okay? Ha, jadi, kita nak bahagi macam mana? Bahagi kita tukar pada darab. Jadi, 7/10 darab 4/1. Dalam kes ini, kita boleh potong 4 dan 10 menggunakan sifir 2. 2, 4. 4, 2, 6, 8, 10. 10, 5. Jadi, 4 potong tinggal 2. 10 potong tinggal 5 dan kita darabkan. 7 darab 2 ialah 14 dan 5 darab 1 ialah 5. Jadi 14/5 ni kalau pecahan tak wajar biasa kita tukar pada pecahan ataupun nombor bercampur. Jadi kita bahagikan 14 bahagi 5. Baca sif 5. 5, 10, 15. 3 dah lebih. Jadi 5, 10 je. 2 saja. Jadi 2 akan dapat 10. Tolak ada baki 4. Jadi nombor bulat yang ada di atas, tulis besar-besar. Dan ni pecahan dia. Yang 4 tu di atas dan per 5. Okay. Seterusnya, jadi yang lain tu senang je lah. B, ada berapa 1/8 dalam 1/1/2? Jadi, untuk soalan B, 1/1/2 bahagi 1/8. Tukarkan kepada pecahan tak wajar dulu. Okey? Jadi 1 darab 2 tambah 1. 1 darab 2, 2 tambah 1, 3. Jadi ini akan jadi 3/2. Dan bahagi tukar pada darab 8/1. Dan kemudian kita dapati ada nombor genap di atas, ada nombor genap di bawah. Kalau nombor genap, mesti boleh bahagi 2. 2, 4, 6, 8. Jadi 8 ialah 4 dan 2 ialah 1. Jadi ini jadi 4, ini jadi 1. Dan kita darabkan 3 darab 4 ialah 12. Dan 1 darab 1 ialah 1. Jadi 12 bagi 1 ialah 12. Iaitu kalau kita ada nombor yang per 1, jawapan dia nombor bulat yang atas tu lah. Okay. Dan C, ni tak biasa pula ni. Ada ruang kosong pula. Bahagi 3/5 sama dengan 5/6. Seperti biasa, yang sebelah kanan itu kita akan terbalikkan dengan menukarkan bahagi kepada darab. Jadi yang ini darab 5/6 sama dengan 5/3 sama dengan 5/6. Okey. Jadi nak buat apa ya? Macam mana kita nak dapatkan jawapan kat sini tu? Berapa darab ini akan dapat 5/6? Ini pecahan lah. Senang je dalam kes ni ya. Berapa darab 5 dapat 5? 1. Dan berapa darab 3 ialah 6?
Baca CP3. 3, 6. Okay? 2. Alright. Ah, okay. Tetapi cikgu rasa cikgu nak kena tunjukkan kepada kamu bagaimana dengan cara sebenar. Cara sebenar lebih advance kerana nombor tu lagi complicated. Okay? Ah, jadi macam mana dapatkan 5 per 6, 1 per 2 ni? Eh? Jadi untuk dapatkan 1 per 2, kamu ambil nombor dia hujung sini dan darab terbalik nombor di sini. Agak syarat kamu dah tukar pada darab lah. Daripada bahagi, tukar pada darab. Dah tukar darab tu, kemudian kamu, yang ini ialah yang kita panggil alif. Okay? Ini tahun depan kamu akan belajar algebra, nama dia tu lebih advance lagi. Jadi cikgu perkenalkan dulu, jika keadaan macam ini, kamu ambil nombor di hujung, darab terbalik nombor di sini. Ha, darab terbalik maknanya 3/5. Okay? Jadi kemudian 5 dengan 5 boleh potong. Dan di sini 3 dengan 6. CP3, 3, 6. 6, 2. Ni 1 jadi 5. 1 darab 1, 1. Dan 2 darab 1 adalah 2. Okay, ni lagi lagi bagus lah untuk kamu faham. Okay? Nanti soalan lagi complicated. Dan kemudian jika soalan D, soalan C tu macam tu. Itu kalau yang C ni, kalau di sini yang tak ada kan? Ha, ni kalau kalau yang di out, tengah-tengah pula tak ada. Okay, dalam D, 1 per 4 bahagi berapa sama dengan 1 per 6? Okay. Jadi, seperti biasa, kalau kita nak buat dari ni, cikgu buat pecahan dulu kat sini. Ha, cikgu buat A per B. Okay, sebab macam itulah. Macam nampak pecahan tu kan? Lepas tu kita akan tukarkan kepada B, darab lah. Darab B per A. Sama dengan 1 per 6. Jadi, ini yang cikgu kata complicated sikit. 1 darab berapa sama dengan 1? 1 lah. Jadi nilai B ni 1. Tapi 4 darab berapa? 6. Complicated kan? Jadi lebih baik lagi kamu faham teknik ini. Okay, jadi bila teknik ini, teknik yang kedua ni, sama ada nombor kita tak tahu tu ada di sini atau tak tahu di sini, sama kerja-kerja dia. Okay, contohnya cikgu nak tunjukkan yang ni dulu. Katalah kita tahu 1 per 2 darab berapa sama dengan 5 per 6. Okay, kita dah tahu dah sebenarnya 5 per 3 tu. Jadi, seperti cikgu beritahu tadi, jika kita dah ada macam ni, yang ini kita pindah, kita pindah ke sana. Yang ini nombor ni, nombor yang ada sedia ada tu, darab terbalikkan nombor sini. Darab terbalik. 2 per 1 macam tu. Ni 1 per 2, 1 eh. Jadi kita akan dapat potong, ni dapat 3, ni dapat 1, akan dapat 5 per 3. Okay, jadi tak kisahlah kalau untuk darab, sama ada sebelah kiri atau sebelah kanan. Okay? Jadi, di sini kita nak tahu pecahan tu atau pecahan adalah 1 per 6 darab terbalik nombor di sini. Dengan syarat kamu dah ubah dulu kepada nombor, dah ubah dulu kepada daripada bahagi kepada darab. Eh? Jadi, kamu akan dapat darab dengan 4 per 1. Dan kamu boleh, kamu tengok 4 dengan 6 dalam ada CV 2 kan? Jadi kalau CV 2, potong akan dapat 2, potong dah akan dapat 3. Dan darab, 1 darab 2 ialah 2 dan 3 darab 1 ialah 3. Mari kita tengok, mari kita tengok betul tak? 1 per 4 darab dengan 2 per 3. Okey, jadi darab dah kena potong sini, tinggal 2, sini potong tinggal 1, kena dapat 1 per 6. Okay? Jadi macam tu boleh macam ni. Okay, jadi ini lebih advance lagi cara ni eh. Kamu kena menghafaz sedikit lah kerja-kerja tu macam mana. Alright?